Jam. Yes. Belakang, belakang. Mungkin belakang. Ih, macam. Tiang, tengok. Oh, buat ini nampak tu. Oh, jam dah. Nampak dah. Yes. Lompat ni. Sebelah kaki ni. Okay, go. Jam. Okay. Back, back, back. Yang tengok. Oh. Okay, go. Okay, sini. Lompat sebelah kaki. Lompat. Macam lompat ni. Lompat ni. Lompat langkah je. Okay. Jam. Gila-gila. Jam. Gila-gila. Ah, macam Daniel buat tu. Okay, good. Yeah.